Ni kilat punya ni, fungsi dia, nampak? Ni. Ni guna dia. Tu guna dia kuat, betul tak? Kuat. Dia boleh pakai macam vacuum juga. Tapi yang ni dia punya blower tu kuat. Boleh adjust speed lah. Kalau yang paling rendah boleh jadi kipas. Sampai laju kuat. Tahu nak buat apa? Nampak link bawah tu? Jangan tengok je.